Ready! Set! Hunt! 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 Eee!
Ready! Set! Hut, hut! Hut! Hut, hut, hut! Ready! Set! Hut! Hut, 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 hut! Ready! Ready! Set! Hut, hut, hut! Personal foul! First down! Ready! Ready! Ready!
Ready, set, hut, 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 hut. First down. Ready, right. Ready, set, hut, hut, hut. Hut, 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 hut.
Hut!
Ready! Break! Ready! Set! Hut! Ready! Break! Ready! Set! Hut, hut, hut! Ready! Break! Ready! Set! Hut, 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 hut! Turn down! Ready! Break! Ready! Set! Hut, hut! Ready! Break! Ready! Set! Hut, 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 hut! Ready! Break! Ready! Ready! Break! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Break! Ready! Set! Hut! Hut! First down. Ready. Break. Ready. Set. Hut, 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 hut. First down. Ready. Break. Ready. Set. Hut, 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 hut. Yeah!
Ready! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Set! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! Hut! First down! Ready! Ready! Set! Hut! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! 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 First down. Ready. Ready. Set. Hut. Fumble. Ready!